Wan, kuat-kuat semua dah. Jangan pusing macam tu, cuak. Angkat tangan. Angkat tangan. Okey. Lagi. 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 Ha, semua dah. Hai. Tunggu lah. Macam ni. Ha, pusing. Baik, tak kena semua dah. Okey. Angkat tangan. Angkat tangan. Buka angkat tangan ni dah macam ni dah. Ha, cantik. Okey. Okey, straight. Okey. Ella. Okey. Blok. Okey. Ha. Tak kena. Ha, tak kena. Hup. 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 Apa tu? Adik tu. Ibu tak layan. Kik. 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 Kuat-kuat. Kik. Okey, kick kuat-kuat. Macam tak ada bunyi. Kick. Kick. Okey. Kick. Ah, okey. Tumbuk. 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 Okey. Kick. Okey, kick. Kick. Okey. Tumbuk. Tumbuk. Tumbuk tengok depan. Tengok depan. Tengok depan. Tengok depan. Angkat tangan. Angkat tangan. Angkat tangan. Kick. Okey, kick. Okey, kick. Kick. Tumbuk. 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 Ya. Elak. Elak. Tengok depan. Tumbuk. Tumbuk laju sikit. Buat laju-laju ya. Ayo tumbuk. Okay, ready? Are you ready? Angkat tangan. Okay, tumbuk. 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 Elak. Kik. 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 Tumbuk. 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 Angkat tangan. Tumbuk. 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 Kick. Ah. Ah, kick. Ayah ni. Dan betul-betul. Ya. Hebat kakak Aisyah.